Ha, nampak beg. Tengok beg dia pun sudah rasa macam steam tau. Sudah steam. So, kita berjumpa kembali. Saya Sean daripada Blaster Mania. Alright, dah terdengar suara saya macam excited kan hari ni? Sebab memang excited. Dah lama tak ada perasaan excited macam ni dah. Bukan excited pasal apa. Tak adalah perkara apa yang special berlaku pada kehidupan ke ataupun apa-apa yang terjadi pada Sean lah. Cuma, model yang saya nak unbox hari ni memang ini macam punya. Jom kita lihat apa yang ada pada hari ini. Ah, jeng jeng jeng. So, ini dia model yang kita nak unbox pada hari ini. Oh, kotak dia bukan main besar lagi. Nampak? Daripada brand LDT. Tak habis dah. Tak nampak ah. Ha, ni dia. HK apa Heckler & Co. No compromise Amplify series ni. Amplify series of Gelbor. Ni daripada LDT. Kenapa saya rasa macam excited sangat? Kerana model ni memang antara model yang dah lama lah Sean tak jumpa lah. Artinya quality dia lah. Performance nanti kita check. Dan memang daripada luaran dia kan, perasaan yang excited macam ni dululah dalam setahun lepas lah, time saya unbox Lihui Chris Vector lebih kurang macam tu lah. Dan ni saya rasa lagi cun lah. Alright, tanpa cerita banyak, kita tengok dulu sikit dia punya kotak ni. Dia hitam. Ni HK ni no compromise. Lepas tu tepi kiri kanan dia tak apa lah, bawah. Ni memang daripada, ada tulisan kot sini tapi dah disebabkan tip daripada LDT, nampak? Tip LDT ya. Dia dah apa? Dah tertutup-tutup macam ni lah. Jom kita lihat. Tengok, nampak bag dia tak? Okay, kita keluar kotak dulu. Kotak besar. Nampak bag. Tengok beg dia pun sudah rasa macam steam tau. Sudah steam. Siap dia ada ni. Ni panggil apa? Embodian. Embodian. Dia ada embodian lagi. Beg dia memang cantik lah. Tactical beg lah ni. Okay, dengan ni ada pemegang. Ni. Tengok sini pemegang dia. Lepas tu belakang dia. Siap lagi ada ni strap. Strap dia. Nampak dia punya strap kiri kanan. Ni ada wall interest. So model ni sebenarnya memang Sean dah tunggu lama lah. Sejak daripada bila you tahu? Sejak daripada January lagi. Sekarang dah bulan Mei kan. January, February, March, April, Mei. Hampir 4-5 bulan lah tunggu. Gila ke tak gila? Memang satu China tak ada stock. That's why sampai sekarang baru dapat. Dan memang model ni saya rasa selepas anda lihat apa yang ada di dalam dengan kualiti dia semua kan, memang berbaloi lah. Right, jom kita lihat. Ni dia. Saya nampak ke semua? Saya macam tak boleh nak adjust lah. Ni
Nampak dia punya bag siap ada apa strap-strap semua. Apa tak? Camera angle saya kecil sebab saya rendah je. Nampak ni ada strap lagi, mau ni semua boleh velcro ni simpan di sini. Ada di sini letak kat mic. Dia punya mic sorok sini. Ada magazine dia. Nampak. Mic. Kita keluarkan mic dulu. Ada apa lagi? Battery. Tengok battery dia pun bukan main panjang punya. Dan dia bagi 11 volt lah kali ni. 11 volt lah. Sebab ni memang dah siap upgrade dia punya gear set daripada metal gear set, bukan nylon lah. Alright. Okay, dia ada strap. Strap pun dia cantik untuk bag ni lah. Strap. Ada cermin mata keselamatan. Ni barang penting lah. Kena pakai sentiasa dalam permainan ataupun kawasan permainan. Walaupun design dia ni taklah cantik sangat, tapi kita tak tengok lah benda ni. Asalkan pakai ya. Alright. Dia bagi gel ball lagi. LDT gel ball ni warna merah punya. Yang ni 3.0 punya ni warna merah. Siap dia bagi ni. Seperti biasa ada satu pack. Ni yang dah siap rendam. Apa lagi? Ni. Kali ni dia bagi 2 Mac. Nampak tak? Special. Memang 2 Mac. Satu ni Mac biasa, satu ni drum Mac. Kenapa dia bagi 2? Kerana ada dengar player-player yang dah dapat model ni di China, dia mengatakan Mac kecil macam ni ataupun Mac original dia ni ada isu misfit sikit. Misfit lah, artinya dia tak keluar secara lancar. Mungkin dia punya size kecil ke ataupun dia punya motor ke apa, not sure. So that's why dia bagi satu lagi Mac, drum Mac macam ni. Drum Mac okay. So drum Mac ni akan dapat lagi ke tak selepas ini, saya tak sure. Mungkin dia dah perbaharui isu yang ada kat Mac kecil ni kan. So dia dah tak bagi drum Mac lagi pada masa akan datang. Tak sure. Tetapi sekarang memang akan dapat 2 Mac macam ni. Tapi selepas tu kalau tak dapat Mac drum Mac macam ni, you kena beli asing lah. Alright, so sekarang hero kita. Hero. Dengar. Dia punya strap sampai 3 bahagian. Tengah, kiri, kanan. Memang dia full build daripada nylon. Full build nylon lah. Memang perasaan di tangan. Uish. Okay, back pun kita letak tepi. Nanti kita tukar angle pula. Okay guys, so kita tukar kepada satu angle yang macam ni. Susah betul loh nak set angle macam ni di rumah. Tapi apapun, ini apa yang ada selain daripada bag yang tu lah. So tengok, kita tengok satu-satu dulu lah. Ini drum mag dia. Drum mag. Buka daripada tepi, masuk gel ball di sini. Right. Ni boleh putar-putar ni, saya rasa macam Mac Prime lah ke, tak ada function ke apa, tak sure. Okay, ini Mac dia yang asal. Ada tulisan sikit 9, tak nak fokus pula. 9mmx19ca. Buka Mac sini. Memang semua ni daripada nylon lah. Full build dia daripada nylon. Battery panjang-panjang, first time jumpa. Biasa 2 kerat dia, ni dah 3. Leon. Dia tulis 1008 lah, tapi tak sure lah betul ke tak. Okay, patut kita nak test dengan Samurai yang kita punya battery. Tapi tak apa, dia dah bagi yang ni, nanti kita masukkan yang ni sajalah. Tamiya. Alright, kita punya hero akhirnya. Perasaan di tangan. Memang syok lah. Sorry, terlanggar pula. Wah, macam barang real. Dia punya ni. Alright. Jom kita bagi close up. Ini metal. Ini dia muzzle ni sajalah metal. Muzzle saja metal. Yang lain memang nylon, ini pun nylon. Semua ni nylon. Dan ni boleh buka lah ni. Mana boleh buka, nampak. Sini ada tulisan. Ni macam bahagian ini besi, tapi yang ni memang nylon lah. Ada siap molding carving kat sini.
Ni dia punya fire selector. Ini pun daripada nylon. Okay, siap dia ada yang ni. Susah nak zoom lah dia ni. Out focus pula. Gel ball plaster. Warning. Memang motor dia kat bawah. Memang sedap lah. Memang sedap. Tengok bat dia. Solid. Belakang ni daripada rubber. Boleh buka. Boleh bukakan bahagian rubber yang ni, tetapi dia tak boleh nak keluarkan bateri tu lah. Nak keluarkan bateri kena keluarkan pin yang ni. Kena keluarkan pin yang ni. Macam ni baru nampak clear kan. Kita tengok sebelah ni pula. Ni ada juga you boleh ikat strap lah di sini. Okay. Ada tulisan lagi. Made in W Germany, HK in Stirling, VA9. Memang build out dia ni, mengancam lah. Alright, so kita keluarkan bat yang ni. Kita nak masukkan bateri pula. So senang saja, anda tekan saja ni dengan jari pun boleh. Tolak saja, tolak. Dan dia dah keluar di sini kan. Cabut saja. Ni pin. Okay. Lepas tu yang ni kita tarik sajalah. Lagi satu, yang ni. End point. Ini memang daripada metal lah. Iron sight ke end point ke apalah kau nak panggil. Yang ni nylon. Ini metal. Dan di sini ada tulisan lagi. Susah lah dia tak nak fokus. Macam ni. HK MP5. Yang ni 62880098ZCA. Memang saya memang rasa macam excited sangat lah model yang ni. Tarik je. Okay. So tengok bahagian sini pun dia ada besi lagi untuk perkukuhkan lah seluruh structure dia. Ini pun memang dah silver. Tengok wire silver. Dan ni memang kepala Tamiya. Alright, kita masukkan bateri dulu. Ni ruang bateri memang besar lah. Dia nak masukkan apa bateri pun boleh lah. Ini tengok panjang-panjang pun dia belum masuk lah. Okay. Okay, kita connectkan bateri. Tolak dia dalam. Sekejap, kena simpan-simpan sikit. Wire dia pun panjang. Alright. Kita masukkan balik. Tolak saja. Dan pin ni kita masukkan balik lah. Alright, macam tu je. Perasaan di tangan memang jom kita dengar sikit dia punya firing. Ini memang safe. Tak boleh nak tekan. Kalau ini semi. Bunyi dia memang sedap lah. Sebab dia punya gearset daripada metal. Metal gearset dah siap upgrade. Okay, auto pula. Kalau lah anda boleh dengar bunyi dia. Alright. So kita try masukkan mag. Ini mag yang standard. So macam inilah keadaan dia. Kalau mag standard release, memang tekan yang ni. Bunyi pun cantik ya. Di tengah ada bunyi krap. Masukkan ni. Tengok. Bagi anda tengok dulu lah. Jom kita masukkan drum mag pula. Ini rupa drum mag. Memang saya boleh beritahu, ini model dia. Dah memang lama lah tak jumpa sebagus macam ni. Kualiti dia lah. Tengok dia punya build out. Dan dia punya performance, nanti kita test FPS testing. FPS testing pula. Alright. Okay, cup. Sebelum kita pergi kepada FPS testing, dah lupa buat perkara ni. Kita ukur dengan timbang ya. So keseluruhan panjang dia dapat dalam
68 cm memang consider CQB jugalah sebab dia pendek kan, senang maneuver. Dan jangan lupa dia memang ada banyak part-part dia lah, you boleh tukar bat, you boleh tukar handguard, banyaklah dia punya accessory dia untuk tukar. Dan berat dia pula berapa? Kita lihat jumlah berat dia. Nampaklah. Oh, berat. Okey, ini dah ada bateri dalam dia. Siap, saya dah masukkan bateri panjang tu. So, 1.7 kg. Untuk blaster yang size 68 cm dengan berat 1.7 kg ni, consider memang berat lah. That's why ada perasaan time anda pegang di tangan tu, memang ini macam punya. Puh. Okey, jom kita pergi kepada FPS testing pula. Okay guys, so sekarang kita nak test FPS testing. So menggunakan gelbow, 7-8mm gelbow. Tak lain tak bukan pakai gelbow. Kalau gelbow dia tekan, dia pecah ya. Okay. Sebelum bermula tu, nah ni kita punya blaster. Sebelum bermula, saya dah lupa inform satu. Ha ni, tengok bahagian ni, dust cover. So model MP5 ni sebenarnya dia siap ada kita panggil blowback lah. Tengok ah. Ha, nampak dia gerak-gerak tau. Ha, reload gelbow. Ini mag. Masukkan di sini. Mag ni kecil je. So, tengok dah penuh. Around dalam 100 lebih kot. Okay. Masukkan mag. Dan kita try charging dia. Okay, dah charge tapi tak adalah mag prime. So model ni tak ada mag prime lah. Mr. Ace, kita sediakan chrono kita, Mr. Ace. Okay, so chrono dah ready. Disebabkan tak ada mag prime, kita kena shoot dulu sehingga dia ada jabo keluar lah. Okay, kita mulakan dengan single semi dulu. Oh, 269, 273. Ini pecah. Ini pun pecah lagi lah, gila pecahnya. 212, 261, 270, 263, 271. Ini pecah. 271. Okey. Saya rasa around dalam 270 lah. Memang dah consider tinggi lah untuk blaster yang dia punya inner barrel tak panjang sangat. Okey, sekarang kita try auto dan kita nak tengok dia punya rate of fire berapa sebab ni gunakan 11.1V lah. Dan kita juga nak test sama ada ada tak dia misfit. Artinya dia laju sangat, so dia misfit. Alright, jom. Ha, ada motor lalu tu. Ni belakang rumah ni. Sekejap lah. Kita try dengan... Okay, ini. Jom. Auto pula. Ha, memang misfit. Misfit lah. So you boleh tengok dia dalam 9 biji macam tu saja satu saat, walaupun dia memang lebih laju daripada ni lah. So kita akan try dengan drum mag pula dan kita test sekali lagi auto ni bagaimana. Okay, kita keluarkan mag yang asal. Ni saya dah reload tadi. So cara dia senang saja, you buka saja. Sorry, belah sini. Ni kiri kanan dia boleh tarik.
ni dia ada satu tempat dia boleh masukkan jari kat sini. Ha, tarik saja. Saya dah masukkan geobo dalam tu. Kalau lawan dah boleh nampak, tak nampak ah, tak apa. Okey, shoot dulu. Alright. Jom kita sekali lagi tengok auto. Tadi memang confirm sudah misfit lah sebab laju sangat. So sekarang kita guna yang ni, geobo dia lebih banyak dalam ni dan patut takkan misfit. Okey. Sekali lagi ya. Kita test dengan auto pula. Okey, kosong sekarang. Ha, tengok dia tak ada misfit ni. 17.2 satu saat. Okey, dapat dalam 276. So kita lihat memang around dalam 15 ke 17 biji satu saat. Average dapat dalam 263. So memang dalam 26 ke 27 lah dia punya FPS. Memang cun lah. Dengan blaster yang quality solid macam ni, perasaan di tangan yang best, FPS yang tinggi, dan tak boleh nak kata apalah. Cuma yang mag original tadi tu dia misfit lah. So dia memang ada bagi drum mag macam ni. That's why patut tak ada masalah lah. Alright, so FPS testing kita sampai di sini saja. Okay guys, so selepas dah tengok performance semua memang menarik kan? Alright, so kepada anda semua yang rasa nak mendapatkan model yang ini, so description ada di bawah video ni. So try lah contact dengan kami, dan saya merasakan model yang ni memang antara yang so far lah, antara yang paling best lah. Dia punya build up, dia punya finishing, performance dengan perasaan di tangan, memang semua memang dah cun dah. Okay, nak bagi rating yang ni, saya boleh bagi sebenarnya lebih daripada 9 markah, tapi kita bagi 9 sajalah sebab nak bagi peluang kepada blaster-blaster akan datang kan. Mungkin ada yang lebih bagus kan, sebab siap dia bagi bag yang cantik dengan finishing yang cantik, dengan performance pun dah consider cun. So 9 lah, 9. Sepatutnya 9 point something tu. So 9 lah. Okay, pastikan anda memiliki lah satu yang ni sebagai koleksi anda, ataupun sebagai blaster primary anda pun okay lah. Alright, memang direcommendedkan lah yang ni. Walaupun susah dapat, kena tunggu, tapi memang try lah, tunggu dan dapatkan model ni. Okay, kalau anda minat kepada Geoblaster yang ni, jangan lupa untuk subscribe kepada channel kami, dan jangan juga lupa untuk like, komen dan share. Alright, kita jumpa lagi pada video akan datang. Saya Sean daripada Blaster Mania. Bye bye.